Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat datang lagi ke channel saya. Okey, this is still 7.1 tapi bahagian 3. Dalam bahagian 1, bahagian 2, boleh tengok dalam video yang sebelum ni. So, dalam video ni, tanpa buang masa, kita akan sambung kepada apa yang saya janjikan dalam bahagian 2, iaitu berkenaan dengan suatu konsep atau idea, which is call wave particle duality. Kalau kita throwback sikit lah, siapa yang perkenalkan wave particle duality ni? Namanya adalah Louis de Broglie. Lama saya punya pen pula problem sekejap ya. Okay, kita test. Okay, alright, Louis de Broglie, ini dia Louis de Broglie. Okay, menyelesaikan pertelingkahan. Bukanlah pertelingkahan macam gaduh pun. Okay, sebenarnya yang perkenalkan satu konsep bahawa cahaya adalah partikel, okay, adalah Isaac Newton, Sir Isaac Newton. Kemudian datangnya Thomas Young. Thomas Young bagi tahu pula dalam dia punya kajian, bagi tahu bahawa cahaya juga ataupun cahaya mempunyai sifat gelombang. Jadi pada peringkat keseluruhannya, di akhir kajian Louis de Broglie mendapati bahawa ya, cahaya mempunyai kedua-dua sifat, iaitu mempunyai sifat partikel dan juga mempunyai sifat gelombang. Dia ada dua sifat. Okay? Dan bukan sahaja cahaya, tapi semua subatomic particles. Semua subatomic particles termasuklah proton, neutron dan juga elektron. Okay? Right. So, kita terus terjun kepada apa itu wave particle duality. Alright, kita baca dulu. Okay, ayat demi ayat kita baca. Electromagnetic radiation such as light is said to have wave properties because it exhibit the phenomena of diffraction and interference. So, pada kajian ahli fizik mendapati bahawa cahaya ni dapat dibuktikan ia mempunyai sifat-sifat gelombang. Sebab apa? Cahaya mengalami pembelawan. Tahu dah diffraction tu apa? Diffraction adalah, kalau study balik bab gelombang, diffraction adalah suatu proses di mana gelombang masuk dalam satu celah kemudian disebarkan, terbelau, disebarkan, spreads out from one direction to many direction. Kalau awak tengok video-video saya yang sebelum ni, boleh check balik video diffraction untuk belajar apakah itu diffraction. Okay, pembelawan. So, disebabkan cahaya bila masuk dalam celah, okay, ia akan terbelau atau disebarkan, maka kita boleh confirm and double confirm that light is ataupun light have a wave properties. Ada sifat gelombang di situ. Dan juga proses ataupun fenomena dipanggil sebagai interference. Cahaya juga mengalami interference. Ingat tak? Kalau kita buat yang double slit, yang double slit, cahaya masuk dalam dua celah, okay, kita tak dapat pada skrin tu dua jalur cahaya, tapi kita dapat dua, kita dapat jalur cahaya gelap dan cerah yang berselang-seli, hitam putih, bukan hitam, gelap cerah, gelap cerah, gelap cerah. Itu tandanya berlaku interference. Okay, so ini nak cerita bahawa cahaya pada mulanya dianggap mempunyai sifat gelombang sahaja. So, objects like marble, kalau bahan-bahan biasa, bahan seperti guli, are said to have particle properties. Guli ni kita kata dia mempunyai sifat sebagai sifat particle kerana ianya mempunyai momentum dan kinetic energy dan juga boleh berlanggar antara satu sama lain. Mana mungkin cahaya yang kita anggap sebagai gelombang ni, mana mungkin dia ada momentum, mana mungkin dia ada kinetic energy, dan mana mungkin cahaya akan berlanggar antara satu sama lain? Kerana pada asalnya kita menganggap cahaya bahawa mempunyai sifat gelombang. Kan beza sifat tu, sifat gelombang dan sifat sifat partikel tu tak mungkinlah wujud sekaligus bersama-sama. Tapi pada tahun 1924, mana dah saya punya highlighter, okay. Pada tahun 1924, Louis de Broglie, ataupun dalam kurungan ni saya rasa nama panggilan ni, nama glamour kot, de Broglie, okay, a quantum physicist, seorang ahli fizik kuantum, had put forward
a hypothesis. Mulanya dia buat dengan andaian awal lah, hypothesis, stating that all particles, semua particles can exhibit wave characteristic. Dia kata particle pula boleh mempunyai sifat gelombang. However, dia buat satu hipotesis. Dia kata particle pun ada sifat gelombang lah. Maksudnya particle boleh dibelaukan, particle juga boleh mempunyai fenomena interference. Ini hipotesis dia. Tetapi, dia beritahu, tetapi secara eksperimen dia gagal dan dia susah untuk proof. Nanti dia keluarkan satu idea, tapi dia kata macam ni, macam ni, macam ni. Tapi dia kata, tapi untuk partikel yang besar, okay, ataupun partikel yang ada jisim yang besar, it is impossible to show it. Untuk buktikan bahawa partikel juga boleh mengalami pembelawan, maksudnya kalau partikel tu lalu dekat celah, melepasi suatu celah, partikel tu akan terbelau, spreads out. It is difficult to prove because they have large mass. Dia ada jisim yang besar. Kalau dah partikel tu, memang jisim dia agak besar lah. Louis de Broglie then predicted that the wave characteristic can be exhibited by light particles. So, kalau kita kata light tu adalah sejenis partikel dan disebabkan jisim light adalah sangat kecil, so it is possible to prove that light will experience diffraction ataupun light akan tunjukkan sifat-sifat wave-nya. For example, electrons. Okay, yang kita belajar sebelum ni dalam part 2, kenapa cahaya boleh terhasil disebabkan oleh elektron yang menerima tenaga kemudian naik ke excited states, okay, dan menghasilkan photon. So apa yang menghasilkan cahaya sebenarnya adalah vibration of charge, vibration of charge, which is the electrons. Rujuk balik part 1, okay, kalau tak faham kat sini, rujuk balik part 1. He stated that the relationship between momentum of the particle and its wavelength, which is lambda, is as follows. Sebagaimana yang tertulis dalam formula ini. Okay, formula ini menyatakan bahawa lambda, which is the wavelength, equals to h, which is the Planck's constant, yang awak boleh dapat dari calculator. Macam dalam part 2 dan part 1 saya cerita bahawa constant 0.6, tekan constant 0.6, awak akan dapat the value for Planck constant 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. Ada dalam slide ni pun ada. Okay, and P is the momentum, the symbol for momentum. Sama juga macam kita belajar dalam classical physics, symbol P also stands for momentum, tapi the small letter P. Small letter P, P kecil eh, bukan P besar, bukan capital letter. Small letter P, momentum. So ini formulanya. So kita kata bahawa partikel dia ada momentum, rupa-rupanya de Broglie membuktikan bahawa wave juga ada momentum. Okay, wave juga ada momentum. So the greater the momentum of the particle, the shorter the wavelength. Ni dapat daripada formula ni lah, iaitu hubung kait antara wavelength dengan momentum. Kalau momentum besar, okay, kita bahagi satu nilai dengan satu nilai lain yang besar, pastilah wavelength tersebut akan jadi kecil. Dalam exam jangan guna tanda arrow naik arrow turun ni. Ini untuk adalah, ini untuk proses awak belajar sahaja. So whenever you have a particle that have high momentum, means that the particle have short wavelength. Itu relationship dia. Alright. And since you learn that momentum is calculated by using formula P equals to mv, which is m stands for mass, v stands for the velocity. Awak belajar ni bila? Awak belajar di tingkatan 4, the classical physics. So we insert the classical physics formula, substitute into this formula, you get mv down here. Okay, P tadi, P kat sini kan, kemudian awak ganti dengan mv, jadilah h bahagi mv. And note that this is not simply a mass, or this is not a simply a velocity. It is the mass of the particle and the velocity of the particle. Kalau particle tu adalah, let's say, proton, so this is mass of proton and velocity of that particular proton. Macam tu. So since
the value of h is very small. H tu apa? Planck constant. Jangan tak tahu. The particle of large masses will have the de Broglie wavelengths which are too short to be detected. Ha, ni kita namakan dia de Broglie wavelength. Sebab siapa yang perkenalkan dia? Ha, nama dia de Broglie lah. Namanya de Broglie. Dulu kan kita belajar dalam interference kan? Ini wavelength. Dalam tajuk interference pun guna simbol yang samalah. Lambda sama dengan AX bahagi D. Ha, tapi ni kita tak panggil dia sebagai de Broglie wavelength. Ha, yang ni kita panggil dia de Broglie wavelength. Sebab kita dah masuk dalam quantum. Okay, quantum physics. Ingat? Nanti kan dalam exam, bila dah banyak-banyak benda awak belajar, mulalah awak nak pening kan? Sebab awak dah fikir lambda, lambda, lambda sama dengan apa? Lepas tu teringat tajuk interference. Lepas tu keluarkan formula AX bahagi D, dah cari maklumat, tak jumpa. A tak tahu apa, X tak tahu apa, D tak tahu. Sedangkan awak sedang menggunakan formula yang tidak tepat. Tidak tepat. So kalau tajuk, kalau awak tengok soalan tu tajuk quantum physics, so use the quantum physics formula for lambda. Mungkin soalan tak mention de Broglie wavelength, mungkin soalan hanya mention calculate the wavelength, okay, the, of the electron, macam tu saja. Okay, so balik kepada persoalan tadi ni. Apabila nilai h terlampau kecil, apabila h, nilai h terlampau kecil, the particle of large masses will have the de Broglie wavelength which are too short to be detected. Samalah, kalau h kecil, maka lambda dia juga, wavelength dia juga akan jadi terlampau kecil. Sebab ni dah kecil, bahagi lagi, tengok ya, tengok pada slide, h tu dah kecil, the Planck constant is already in -34. Maksud -34, awak letak satu titik perpuluhan, awak undur ke kiri sebanyak 34 kali. So it will be macam ni, 0.00000000 berterusan sampai 34 kali. Dia bukan 0.00663, dia 0.0000. tu kan cara saya nak bagi tahu awak bahawa h tu sangat kecil, already very small. But then awak bahagi lagi dengan mass, bahagi lagi dengan velocity, imagine betapa kecilnya lambda yang tersedia di sini. Therefore, de Broglie beritahu, the wave characteristic cannot be observed. So dia ada reason dia. Bila dia tak dapat kaji dan dia buat satu hypothesis, dia kena backup hypothesis dia. Kenapa dia cakap tak boleh observe? Because the wavelength are too small to be detected. Nak kesan dia pun tak boleh kerana wavelengthnya terlampau kecil. Macam tu jalan cerita dia, macam tu. Okay. So in 1927, the presence of the wave properties electron was confirmed. Pada tahun 1927. Okay, 24 tadi de Broglie mengeluarkan hipotesis dia. Ingat, mengeluarkan hipotesis dia. Okay, after 3 years, the presence of the wave properties of electron, akhirnya bila kaji dan dia dapat tahu bahawa okay, why not kita kaji elektron? Kan elektron tu bersifat partikel, dan elektron juga mempunyai jisim yang kecil. Okay, why not kita kaji dia? Sebab kita kata partikel ni tak boleh nak show dia punya property of wave dia kerana partikel jisim ni besar. Kita cari partikel yang jisim dia paling kecil yang ada, paling kecil yang ada. So kita kaji elektron, bukan kita lah, the physicist study electrons. And bila dia buat satu eksperimen, dapati bahawa elektron can experience diffraction. Okay, elektron boleh mengalami fenomena pembelawan. So dapatlah result macam mana yang awak nampak dalam slide ni. Nampak yang berbelang-belang-belang ni. This is the diffraction pattern of electron through a thin layer of graphite, and this is the diffraction pattern of red laser light through an aperture. Ini pengenalan kepada diffraction lah. Saya masuk dalam celah, cahaya itu disebarkan, spreads out. Nampak? Disebarkan, disebarkan macam tu. Okay, ini the eksperimen yang kita buat lah ni dalam elektron tu. Kita tembak shoot out electron by using electron gun. Yang ni awak belajar dalam electronics. Kemudian kita lalukan dia kepada thin graphite screen yang ni.
Kemudian dapati bahawa elektron tu terbelah, disebarkan menghasilkan pattern-pattern pada bahagian hujung tube ni. Ini yang kita nampak ni, kat sini. This one is for this. Alright. So that's it. Apa keuntungan daripada pembuktian de Broglie ni? Kita nak tahu juga, lepas kita dah belajar, siapa yang cetuskan dulu, siapa yang summarize, siapa yang berjaya buat hipotesis, siapa yang buktikan, dan hasil pembuktian tersebut, apakah implikasi dia kepada kehidupan manusia. That is why de Broglie dapat Nobel Prize. So if anything dalam kehidupan awak ni yang awak boleh keluarkan satu hipotesis, buat satu kajian, dan awak boleh buktikan, selepas pembuktian awak tu, awak boleh aplikasikan kepada kehidupan dunia dan kepada masyarakat, you deserve a Nobel Prize. Lebih kurang macam tu lah. Okay. So apa penting dia? Pada peringkat awalnya, all the biologist, sebab dulu kita tak, mungkin saya rasa macam ni lah, dia lebih kepada saintis. If the saintis tahu pasal fizik, dia besar kemungkinan tahu pasal bio, tahu pasal kimia. Sebab it is interconnected. Tadi kan awal-awal part 1 kita belajar pasal John Dalton dan sebagainya. Takkan John Dalton pandai kimia aje? Dia pandai semua. Sebab tengok, kesan dia apa? Bukan orang fizik yang pakai. Kesan dia adalah pada mikroskop. So initially we have a microscope called what? A light microscope. Mana dia? Okay, optical microscope. Oh, dalam makmal kita panggil light microscope lah. Kerana apa? Kita dapat pancarkan image pada slide kaca tu menggunakan cahaya. Cahaya masuk, okay, menembusi slide kaca itu dan menghasilkan image yang di-magnified by the lenses. Okay, but kita hanya boleh tengok sekadar apa yang terpapar di sini sajalah. Kalau kita pakai optical microscope, we can only see this kind of image, which is not fully magnified, and basically it is 2D, two dimension, and it is not detailed. Kita tak tahu pun ada apa dekat situ. We can know that the mungkin kita tahu dia punya dimension, but in 2D kita tahu dia punya, maybe kita boleh compare the size. Okay, but later when we invented electron microscope from what de Broglie told us, daripada kajian de Broglie, bukan de Broglie yang buat kan, saya yakin bukan de Broglie yang buat electron microscope ni. Later on bila kita ambil kertas kajian de Broglie ni dan buat kajian susulan selepas itu, kita berjaya hasilkan, bukan kita, sekali lagi bukan kita, the physicist ataupun scientist invented electron microscope. Just look at how the image is formed now. It is more 3D, lebih detail, lebih jelas, dan kita boleh nampak something in between the blood also. Kita boleh kata bahawa mungkin kita kaji dekat situ ada platelet, ada plasma dan sebagainya, the biology terms lah. And it is interconnected. Bila biologist tengok, biologist juga boleh prove that the concepts and the theory in the biology is true or was true. Okay, maksudnya dia kata, okay, darah ni terdiri daripada apa? Plasma. Lepas tu ada darah putih, ada darah merah, ada platelets. So it is proven by combining physics, chemistry and biology. Sebab tu kalau awak ambil, biasanya kita dalam belajar sains, kita ada tiga cabang utamalah: fizik, kimia, bio. Okay, because awak kena, tak boleh asing-asingkan, awak tak boleh asing-asingkan kimia, bio, fizik and maths. Okay, and maths. Alright, sambung terus, nanti panjang pula video ni. Electron are said to have wave particle duality. So kita conclude bahawa electron mempunyai dua-dua sifat. Dia ada sifat gelombang, dia ada sifat partikel. Okay, dia boleh mempunyai fenomena diffraction, dia juga boleh mempunyai momentum. Kenapa? Because they exhibit the properties of both particle and wave. Dia ada sifat partikel, dia ada sifat wave. So light also possess both wave and particle properties.
macam saya kata tadi, therefore light and electrons are said to have wave particle duality. This duality is also found in all kinds of radiation. Okay, kat sini penting. In the electromagnetic wave spectrum as well as in subatomic particles like protons and neutrons. So ini kumpulan dia ya. Ini kumpulan dia. Electron, proton, neutrons. This is all called subatomic particles. Light and all electromagnetic radiation. Maksudnya semua ni. Semua ni, microwave, radio wave, infrared, ultraviolet radiation, X-rays and gamma rays. Visible light tadi dah sebut tadilah light. Semua kawan-kawan dia ni, kita sebut kawan-kawan dia ni, semuanya ada wave particle duality. Dua-dua ada. Radio wave yang kita pancarkan tu untuk hantar isyarat telekomunikasi tu ada dua sifat. Ada sifat particle, ada sifat gelombang. Okey, faham macam tu. Dulu masa form 3 tidak dicerita pada awak lah. Sebab awak kena ambil slow-slow, ambil sikit-sikit. Alright. So ni yang penting, formula yang penting untuk part 3 adalah that light, cahaya yang kita kata tadi tu menyimpan suatu tenaga, memancarkan suatu tenaga, transmitted. Okay, in energy packet. Kita kata kan dalam part 2, bukan kita kata, saya yang kata, tenaga yang dipunyai oleh cahaya tu ataupun cahaya foton tersebut ada dalam bentuk paket-paket. Kalau kita nak lukis mungkin macam ni, cahaya yang jatuh dalam bentuk paket. So setiap paket tu mempunyai tenaganya bergantung kepada frekuensi photons tersebut. Macam tu. Okay, saya lihat saja je lukis paket tu. Paket tu satu bungkus macam tu. Dan formula tu di energy itu dikira menggunakan formula E sama dengan HF. H sama juga the Planck constant. Macam nak tekan H tu, constant 0.6. Okay, kemudian darab dengan frequency of light wave. Frequency of light wave. So bila soalan saya, nanti kita tengok soalan lepas ni kita tengok contoh dan juga formative practice. Saya cuba selesaikan untuk ajar awak. Kalau soalan tu tak bagi frekuensi, kita tahu bahawa by formula di awal part 1 dulu kita belajar V sama dengan F lambda kan, the speed of wave. Tapi disebabkan wave yang kita tengah bincang ni adalah electromagnetic wave, semua electromagnetic wave bergerak dengan hal laju cahaya. So kita gantikan V tu kepada C. C is the speed of light in vacuum. C 3.10^8 kan. So if we are to substitute F, then we have C bahagi dengan lambda. C bahagi dengan lambda. So try kita ganti yang ni masuk dalam formula energy ni, jadikan dia nombor 2. In case kita tak ada maklumat frekuensi, so our formula will be H, kemudian ganti dengan ni, darab dengan C bahagi dengan lambda. There you go, kita ada dua formula untuk kira energy. Both are the same but depends on questions yang ada dalam kertas soalan tu. Kalau dia tak bagi frekuensi, maksudnya maybe indirectly dia bagi lambda dekat situ. Alright, next. Satu dengan nombor dua tadi, kita dah buat nombor satu, E sama dengan HF. Ni nak throwback saja ya. Nak kumpul. Sebab saya lagi nak buat jalan kira kan. So kita kumpul dulu formula, nak bagi ada dalam kepala idea. E sama dengan HF. Kemudian kalau tak ada F, mungkin boleh pakai HC over lambda. And now number 3. Is the photon energy and power. Now kita boleh kira juga power yang dihasilkan oleh photon tersebut. Energy for one photon. Kalau untuk satu photon banyak ni, assuming that there are n photons are being emitted per second. Okay, n adalah number of photons per second. Yang ni awak kena tahu dulu ni. N is the number of photons per second.
So dalam satu saat, macam awak kirakan 1, 2, 3, satu saat tu kan, tu kan 3 saat. Setiap saat tu berapa biji foton, kita kira berapa biji foton yang keluar. That is n, value of n. Okay, dia bukan number of photons, tapi number of photons per second, setiap saat. Bukannya dalam satu jangka masa tu ada 5,000 foton yang keluar, bukan n tu 5,000, tapi setiap second tadi berapa. Setiap second yang sebelum jadi 5,000 tu, setiap second. Penting eh? Setiap second. Every seconds. Alright. So that is the value of n. Then the photons power p. Now dekat sini kita panggil dia photon power. Kita bukan panggil dia simply power saja. Sebab power previously dalam dalam apa tajuk electricity pun ada power. So which is the total energy transfer per second is. So kita pakai formula p sama dengan nhf. N tadi saya beritahu number of photons per seconds, darab dengan Planck's constant H, darab dengan frekuensi. Kalau soalan tak bagi frekuensi, boleh tukar frekuensi tadi. Macam mana awak tukar yang ni juga? Sama C bahagi lambda. That is why awak dapat P sama dengan NH C bahagi lambda. Okay. Oh, yang ni kita boleh namakan nombor 4 lah. Kita namakan nombor 4. Walaupun buku teks tak namakan, saya pandai-pandai namakan. Sebab kita nak total up dulu apa formula yang terlibat kan. So I would say that number 3 will be P sama dengan NHF. This is H ya, NHF. So kalau tak ada F, macam saya kata tadi, tukar dia kepada C bahagi lambda. Alamak, saya slender pula, nanti tak nampak muka saya. Alright, terus kepada example 1. Kita cuba selesaikan example 1 ni sama-sama. Okay, kalau awak nak cuba buat dulu ataupun kalau tak ada idea, tengok saya tulis dulu sekerat, lepas tu pause, lepas tu awak buat, lepas tu awak play, tengok betul tak betul. Okay, jangan awak copy je saya cakap apa, itulah awak tulis kan. Not a good strategy lah, not a good way to study. So tengok saya buat, jangan tengok buku teks, sebab buku teks memang ada jawapan dia pun kan, tapi buku teks tu tak bercerita pada awak lah. Yang ni mungkin seronok sikit lah, ada orang bercerita kat awak kan, walaupun saya ambil sebiji daripada buku teks. But it is important that ada someone yang bercerita pada awak. Kadang-kadang kita suka ingat benda yang kita dengar, sebab tu penting eh. Kadang kita baca tapi kita tak ingat pun, tapi bila kita baca, kita tengok, kita dengar, insyaAllah. Okay, alright. So example 1, diberi bahawa satu lampu yang ada 50 watt. Walaupun soalan tak bagi 50 watt ni apa, you are mature enough, you should be mature enough that this is power, power of the lamp. Kenapa? Sebab 50 watt. Watt adalah unit power. So kita collect maklumat dulu, label-label dulu. Emits red light with wavelength. Sini ada wavelength, telah diberi pada awak. What is the number of photons emitted per second? Apa yang soalan suruh cari ni? Rupanya N. Okay, N. So nak pakai apa? Ada power, ada wavelength. Nak pakai formula apa? Jawapannya kita pakai formula power of photons. P sama dengan NHF. Okay, so kali ni note that I am using capital P to denote the power of photons. P ya, P besar. Kalau P kecil tadi, momentum. Okay, malangnya tak ada soalan momentum dalam example ni lah. So kita teruskan. Untuk mencari nilai N, we rearrange the formula and we get P divide by HF. Okay, but then you notice that we don't have any information for F. Kita tak ada maklumat F, tapi kita ada wavelength. That is the triggers where you should know that now you should, berapa kali you should dah, you should use HC over, sorry, HC, NHC over lambda. Bila kita, saya padam balik,
Saya pun tak nampak tadi kan. So kita tukar dulu, sebabnya nanti awak nak rearrange pening. So bila tak ada frekuensi, kita ada power, kita ada Planck constant, kita tak ada frekuensi. N ni tak apalah, N kita nak cari kan. So kita tukar dulu N H C over lambda. Ingat je, frekuensi sama dengan C bahagi lambda. So kita gantikan saja di sini, dapatlah macam gini. Then only kita rearrange, ha, baru tak pening. So kita dapat P lambda bahagi dengan HC. Saya akan buat di sebelah kanan sebab saya tak nak terganggu dengan tulisan saya yang bergerak-gerak kat bawah ni. Okay, nanti dalam exam buat di bawah, di bawah, di bawah ya. Jangan buat lepas sama dengan, buat lagi sama dengan kat situ. Okay. Yang ni sebab saya nak jimat space. Bukan jimat space, nanti saya tulis bawah ni awak tak nampak. So tiba masanya untuk kita gantikan nilai power 50. Kemudian the wavelength seperti diberi dalam soalan, 7.10 kuasa negatif 7 bahagi dengan Planck constant 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. Kemudian darab pula dengan halaju cahaya 3.10 kuasa 8. Macam tu. So your final answer will be berapakah jumlah ataupun photons yang dikeluarkan dalam satu saat. Jawapannya adalah 1.76 darab dengan 10 kuasa 20. Okay, unit dia macam mana? Okay, unit dia copy daripada sini. Number of photons emitted per second. Jawapannya adalah this much photons per dengan seconds. Kalau nak tulis dalam bentuk ayat pun boleh. So lebih kurang 1.76 darab 10 kuasa 20 photon. Bayangkan kuasa 20 tu banyak mana. Kuasa 20, titik puluhan tu undur ke kanan, gerak ke kanan 20 kali. Banyak tu, satu saat. Bapak banyak. Okay, bapak banyak. Okay, selesailah nombor satu. Let me check pukul berapa. Pukul berapa, berapa minit dah saya punya video ni? Berapa minit? 30 minit. So I guess kita jumpa dalam part 4. Sebab saya nak stick kepada lebih kurang 30 minit saya video saya. Lepas tu kita pergi ke part lain lah. Sebab saya tak nak terlampau panjang and draggy. So saya akan buat example 2, termasuklah formative practice sampai formative practice nombor 3 dalam konteks awak. So stay tune dan jumpa di part 4. Thank you, bye bye. Terima kasih.